kita tunjukkan cara nak buat soalan nombor asas matematik SPM 3.5. Okey. Contoh kita nak tahu buat soalan ni, kita ikut step. Mula-mula kita belajar nilai digit. Okey. Saya bagi contoh ya. 2 2 1 3. Asas 5. Okey. Cari nilai digit 2. Okey, nak cari nilai digit 2, kita tahu kan yang nombor asas ni kita kena macam kita tukar pada asas 10 tu. 5 asas 0. Ni 5 asas pula kuasa 0, 5 kuasa 1, 5 kuasa 2. Itu kita nak tahu yang ni, dia kita ambil yang ni ya. Maksud benda ni kita kena darab. Kita kena darab nombor ni, kita darab ni. Nombor ni kita kena darab atas ni. Kan? Okey. Jadi kita ambil yang ni ya. 2 darab 5 kuasa 2. Okey. 5 kuasa 2 25 kan. 25 darab 2, 25 darab 2 dapat 5. 50. Ni nilai digit dia. Okey, tu nilai digit bagi 2, 50 nilai digit dia. Okey. Kalau yang kedua ni pula. Okey. Contoh kalau kita nak cari nilai digit 1. Darab kan dengan ni atas ni kan. Okey. Okey, kita pergi ke step yang kedua. Nak cari nombor ni, nak tukar kepada nombor asas. Contoh ya. 1 0 0 asas 2 tukar kepada asas 10. Okey, nak tukar kepada asas 10, kita guna kaedah yang macam tadi tu, darab yang atas tu. Okey, ni 2 di atas ni kan. 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2. Okey. Kita darabkan semua atas ni. 1 darab 2 kuasa 2, 2 kuasa 2 4, 4 darab 1 4. Kita tambah 2 kuasa 1 2, 2 darab 0 0, 2 kuasa 0 1, 1 darab 0 0. Dapatlah 4 kuasa 10. Ni kalau kita kor ni, kita guna bahagian berulang kan, dia sama je, dapat nombor sama kalau nak tukar pada asas 2. Ok, contoh satu lagi, dia suruh tukar bukan kepada asas 10, dia suruh tukar kepada asas 3. Jadi kita guna pembahagian berulang. 4 asas 10 kita gunakan teknik ni, bahagi dengan 3 sebab kita nak tukar pada asas 3. Ok, 4 bagi 3, 4 bagi 3 dapat 1.3333, banyak kan. Ok, kita ambil nombor yang sebelum perpuluhan tu, nombor 1. Nombor 1, nombor 1 ni kita darab dengan 3. 1 darab 3 dapat 3. 4 tolak, lepas tu kita tolak 4 ni, tolak dengan 3 ni. 4 tolak 3, 4 tolak 3, 1. Okey, kita bahagi ni sampai tinggal kosong. 4, 1 bahagi 3, 1 bahagi 3, 0.333, kita ambil kosong. Okey, kita ambil sebelum dia tu. Okey, 0 tolak 3, kosong. 1 tolak kosong, kosong. Jadinya 1 tolak 1, 1 tolak 0, 1, bukan 0. 1, ok. Ni jawapan dia. Kita tengok di atas ni. 1, 1, jawapan dia 11 asas, 11 asas 3. Ok.